Kina? Kita kira kira lawan apa? Sabtu di lagi ya, Pak. Oh ya. Mari kita masuk. Kya. Kami sahaja ni jari, tiga ini aja. Stop! Amra bir sahih dari lay diskan ini tiap lo jangan ko ahu di dino boleh kah bir sahih dari kah ini. Stop sahur kah lah. सायद दिवस को उपलक्ष्य में मोइनवती प्रज्वलन कार्यक्रम भइरहेको छ। सायद दिवस को समझना में Scout.